DAP Sarawak mengumumkan 18 daripada 26 calon yang akan bertanding mewakili parti itu pada pilihan raya negeri PRN Sarawak ke-12, 18 Disember depan. Senarai itu diumumkan pengerusi DAP Sarawak Chong Ching Jen di ibu pejabat parti itu di Pandungan. Ching Jen berkata 8 lagi kawasan yang akan ditandingi akan diumumkan kemudian dengan 6 daripadanya di Kuching dan 2 lagi di Sibu. Leave the rationale for the announcement of these 18 candidates later. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.